perkembangan berita terkini untuk edisi 9 Ogos 2018. Para pelajar di Institut Pengajian Tinggi IPT perlu diberi latihan atau jurusan yang tepat supaya mereka mampu berdaya saing dengan graduan lain apabila masuk ke alam pekerjaan. Menteri Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi Dato' Sri Michael Main Jaung berkata pihak IPT sama ada awam mahupun swasta perlu menghasilkan graduan yang boleh bersaing dalam dunia tanpa sepadan terutamanya dalam bidang-bidang yang mengutamakan penggunaan teknologi. Jelasnya keadaan dunia yang sentiasa berubah atau yang dikenali sebagai hyper-connected world turut menyebabkan sistem pendidikan perlu ditingkatkan. Ekoran dunia sekarang menuju ke arah era digital. So how are we going to compete in a world where 80% according to survey, 80% of the jobs today are actually in technological science related field. So Dr. Tamri, you have to, but of course you are the receivers, not the producer. We are the producer. So we are trying to improve the performance of our boys and girls at Form 3 and primary school so that our STEM performance may be improving. Beliau berkata demikian semasa berucap pada majlis menandatangani memorandum perjanjian MOA antara Universiti Utara Malaysia dan Kolej Sigma Sarawak di Kuching. Ujarnya pada masa hadapan, orang yang bekerja akan dibayar berdasarkan sumbangan yang diberikan mereka kepada komuniti atau sesebuah syarikat sekaligus mereka akan bersaing dengan dunia luar di peringkat antarabangsa dalam bidang berkaitan. Dalam pada itu, beliau memberitahu para pelajar di peringkat sekolah perlu digalakkan untuk menguasai pendekatan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik supaya mereka dapat menyediakan diri dengan kemahiran tersebut setaraf dengan negara maju seperti China, Korea dan Jepun. Sekian sahaja perkembangan berita terkini. Saya Nurul Ismail, TVSarawak.com, anytime, anywhere.